Assalamualaikum anda sedang menonton sekilas fakta 29 September 2022 bersama dengan saya Nusyah Mama Amin. Pihak pendawaan berhujah bahawa hukuman penjara sebulan terhadap Lokman Nur Adam kerana kesalahan menghina mahkamah perlu ditingkatkan. Timbalan pendakwa Raya Muhammad Duzuki Motar memberitahu Mahkamah Rayuan bahawa bekas ahli majlis tertinggi UMNO itu harus dikenakan sekurang-kurangnya tiga bulan penjara. Lokman didakwa menghina mahkamah berkaitan pembicaraan rasuah 1MDB bekas Perdana Menteri Najib Razak berhubung penyelewengan dana 2.28 bilion ringgit. Mahkamah Tinggi sebelum ini membenarkan permohonan oleh pasukan Peguam Lokman untuk membatalkan kesalahan itu dan menangguhkan pelaksanaan hukuman satu bulan penjara sementara menunggu rayuannya. Perbicaraan hari ini adalah mengenai rayuan pihak pendawaan yang memohon meningkatkan hukuman penjara terhadap Lokman. Mengulas lanjut, Dusuki berkata hukuman itu perlu ditingkatkan bagi melindungi kepentingan awam dan maruah pentadbiran keadilan. Bagaimanapun, Peguam Utama Luqman Muhammad Syafiq Abdullah menyangkal dengan mendakwa bahawa permohonan penghinaan itu adalah cacat. Selepas mendengar hujah lisan daripada pihak pendawaan dan pasukan Peguam Luqman, Mahkamah Rayuan menangguhkan penghakiman dan menetapkan 3 Oktober untuk pengurusan kes bagi menetapkan tarikh keputusan. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi meminta pihak berkuasa supaya tidak menyimpan terlalu lama hasil siasatan mengenai buku bekas Peguam Negara Tommy Thomas. Ahmad Zahid Hamidi berkata dikuatiri laporan itu akan mengulangi kontroversi siasatan ke atas Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali yang mana hasil siasatannya entah ke mana. Dalam satu hantaran di Facebooknya, kata Zahid, laporan itu mustahak didedahkan kepada umum kerana ia berpotensi mendedahkan isu pendawaan terpilih yang berlaku semasa kerajaan PH. Sebelum ini, media melaporkan bahawa pasukan petugas khas menyiasat buku Tommy Thomas tidak menolak kemungkinan wujud salah laku oleh bekas pegawai negara itu ketika memegang jawatan berkenaan. Pasukan petugas itu yang dipengerusikan oleh penasihat undang-undang kerajaan Sarawak, Fong Ju Chong, mengenal pasti 19 isu penting daripada buku itu yang memerlukan perhatian lanjut pihak kerajaan. Mengulas lanjut, Zahid berkata, laporan itu juga mendedahkan kemungkinan berlaku campur tangan politik dalam institusi peguam negara, kehakiman dan keselamatan. Beliau juga berharap kabinet yang akan dibentangkan hasil siasatan dalam tempoh terdekat tidak berada dalam sebarang kedudukan untuk menutup fakta berkenaan. Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim mendedahkan hasratnya untuk bertanding dan merampas kerusi parlimen yang disandang oleh pengkhianat PKR. Presiden PKR itu bagaimanapun tidak menyatakan secara spesifik mengenai kerusi parlimen yang menjadi perhatiannya. Jadi saya harus pilih kawasan-kawasan pengkhianat ini. Hmm? Ha, jadi sepatutnya saya nak tukar mesej bahawa pengkhianatan ni dalam politik dan dalam kehidupan itu hal yang tidak boleh diterima dengan baik. You kianat amanah, you kianat kepada rakyat yang memilih you. You kianat itu kerana semata-mata kerana dana dan kedudukan. Jadi saya kemungkinan besar memilih kawasan-kawasan kerusi-kerusi -kawasan, kianat. Beliau berkata demikian pada sesi soal jawab pada program Sembang Kencang Anwar Ibrahim di Petaling Jaya malam tadi. Anwar turut berkata ketika ini sentimen dan sokongan yang diterimanya di Port Dixon kuat dan lebih baik berbanding ketika bertanding pada pilihan raya kecil Port Dixon pada Oktober 2018. Baik, kita ke berita seterusnya. Pas sudah mengenal pasti sekurang-kurangnya 30 kerusi parlimen yang diyakini berpeluang cerah untuk menang pada pilihan raya umum ke-15 bersama Perikatan Nasional. Menurut sumber parti itu kepada Malaysia Kini, 30 kerusi berkenaan dikategorikan sebagai kerusi hijau. Daripada 30 kerusi itu, hampir kesemuanya menyaksikan pertembungan dengan AMNO, namun 5 kerusi bakal menyaksikan perebutan sesama sendiri dengan Bersatu. Lima kerusi yang menjadi pertembungan antara PAS dan Bersatu ialah Mersing, Tasik Glugor, Bagan Serai, Bukit Gantang dan Bandar Tuaraza. Empat dari lima kerusi ini merupakan kerusi dimenangi wakil BN sebelum melompat menyertai Bersatu. Hampir keseluruhan kerusi yang diintai PAS itu membabitkan kawasan luar bandar dan majoriti Melayu. Semalam Pengerusi PN Muhyiddin Yassin mengesahkan pembahagian kerusi dalam kalangan parti komponen PN masih belum selesai. Malaysia kini sedang cuba mendapatkan maklum balas rasmi PAS berkaitan maklumat ini. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, pengerusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin tidak seharusnya menetapkan agar PAS memilih PN atau UMNO untuk PRU akan datang. Tuan Ibrahim berkata demikian selepas Muhyiddin mendakwa PAS akan menetapkan tarikh akhir untuk memutuskan hubungan dengan UMNO tidak lama lagi untuk buat satu pilihan nak BN ke hmm. nak BN ke adakah tak patut macam tu maksudnya bagi kita umat ini kena bersatu okay. uh, semua pihak uh, khususnya PN dan PM okay. untuk lihat masa depan tak sepatutnya Bukan, memilih ya, hanya saya satu kita tak boleh ultimate untuk kita, kita. tapi yang penting dia tengok masa depan Dato Negara ni kena stabil politik. Dato' Sri, orang kata PAS ni memilih jalan selamat untuk dua kolam promise ke. Saya fikir kalau kalau gagasan untuk penyatuan ummah, fikir tak ada siapa tak setuju. Semua setuju. Ada semua rakyat nak tengok begitu. Tuan Ibrahim turut bertegas agar PAS bekerjasama dengan Bersatu dan AMNO demi perpaduan umat. Semalam media melaporkan PAS dijangka memutamakan keputusan berhubung isu kerjasama dengan AMNO atau Bersatu. Memetik Mosi Dua Ampas Hashim Jasim berkata, Presiden PAS Abdul Hadi Awang sudah bertemu dengan Presiden AMNO Ahmad Zaid Hamidi dan Muhyiddin. Baik Menteri Kanan Pertahanan Hishamuddin Hussein perlu mendedahkan kos sebenar di sebalik projek kapal tempur pesisir LCS. Timbalan Presiden PKR Afizi Ramli mendakwa kenyataan Hishamuddin bercangkah dengan kenyataan Parlimen Angkatan Tentera Malaysia General Afin Dibuang. Oleh itu, katanya dalam hantaran di Facebook, dia ingin mendapatkan maklumat tentang berapa banyak kapal yang akan siap dan akan diserahkan kepada kerajaan, jadual perhantaran dan kos keseluruhan. Hishamuddin sebelum ini berkata, kapal pertama NCS akan siap dalam tempoh satu atau dua tahun dari sekarang. Namun Rafizi berkata, kenyataan ini bercanggah dengan tarikh penyerahan seperti yang dinyatakan Afin dibuang dalam satu temurama. Justeru Rafizi menggesa Hishamuddin memberikan jawapan yang jujur berkaitan maklumat yang bercanggah itu. Semalam Hishamuddin berjanji akan memberikan maklumat terkini mengenai perkembangan projek SCS minggu depan. Menurut Rafizi lagi, Angkatan Tentera Negara ini mundur berbanding negara serantau berikutan kelewatan projek SCS yang direka dan dibina menggunakan teknologi yang telah ketinggalan selama sedekat. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Nushah Mama Amin untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.